Malaysia merupakan platform ujian yang menarik untuk penyelesaian teknologi kewangan fintech memandangkan negara ini mempunyai banyak pasaran pesat membangun. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif Perbadanan Ekonomi Digital Malaysia, MDEC, Datuk Yasmin Mahmud, dalam tempoh 6 hingga 12 bulan lalu, momentum industri fintech semakin kukuh susulan peningkatan penggunaan dalam kalangan pembekal penyelesaian. In the tech sector, there are so many opportunities new areas of innovation, and fintech is one of them. So we know that we put focus into the area of analytics, big data analytics, into the area of IoT and so on. But fintech is a new focus area for MDEC. Beliau ditemui media selepas pelancaran Persidangan Finovasia Kuala Lumpur, Persidangan Perintis Fintech Global di Malaysia. Persidangan ini menghimpunkan penceramah dan pengamal yang terlibat dalam sektor ini meliputi bidang pembangunan perniagaan, gangguan dan inovasi.